Korang nampak Phoebe tak? Tak nampak. Lela! Jap! Aduh, kau nak apa? Semaklah. Phoebe mana? Aku satu hari dah cari dia kat sekolah ni, tak jumpa. Kau tak tahu ke? Tahu apa? Phoebe dah pindah. Aku kena pinjam motor kau. Sekejap ni. Rahsia gini ni. Gimana? Aku dah penting. Ini antara hidup dan mati ku. Sekejap ni. Please. Apakah? Okey, jom. Ni siapa ni? Oi. Tak erti bawa motor ke ni, ha? Nasib baik tak kena kereta saya tau. Fi. Ha, patutlah saya rasa saya pernah jumpa kamu ni, ha? Apa apa kat sini? Apa saya? Cakap. Saya cari awak. Awak cari saya? Kenapa? Kenapa awak pindah tak beritahu saya? Bila masa pula saya pindah? Habis tu, ni semua? Awak dengan mama awak nak pergi mana? Saya nak bawa anak saya pergi holiday. Tak boleh ke? Kau saya kena minta kebenaran daripada kamu? Ha? Holiday? Saya nak pergi rumah pakcik saya dekat Hong Kong. Cuti sekolah kan? Siapa pula beritahu awak saya pindah? Laila. Laila tu saja kena kawal. Kelakarlah awak ni. Aduh. Huh, lega hati saya. Saya betul-betul ingat awak nak pergi pindah tau. Sebab saya... Sebab? Dah. Kalau susah sangat nak cakap, tak payah cakap. Buang masa orang saja. Kuatkan nak. Fajar fail lah. Apa tanda nak Fajar kan cang lah. Kuatkan. Elisa, tau. Okey awak. Baby, kuatkan sang ter. 在講什麼? 快! 欸, 好啊你, 摩托, 特別 sikit! 摩托 elok-elok tau? 啊? 講, 遲到了, 怎麼辦? 一下子 빨리... 一下子 1分鐘 就是時間了啦! Beratur. Lambat kan? Beratur. Terima kasih Saudara Zulkifli. Yang dihormati Tuan Pengetua, yang dikasihi barisan guru-guru dan para pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Kajang sekalian. Saya ucapkan selamat datang. Selamat datang kepada pelajar baru Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Kajang. Saya ingin kita semua berikrar dan berjanji untuk mengangkat Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Kajang dengan prestasi yang cemerlang. Ingat semua pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Kajang, kita haruslah menjadi generasi yang gemilang, bukan generasi sampah. Bayar. Thank you.